CEO Aman Palestin hadapi 52 pertuduhan pecah amanah. Hadi dikatakan buat-buat tak faham isu Nick Ellie. UMNO dah tutup buku muafakat nasional. Pengadu kes Abid Liu mengaku rasa berdosa pada suami kerana layan ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya, Mira Akilah dalam NetStep 7 Terhangat, 7 Berita Malaysia paling trending pada hari ini. Jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Dua pegawai atasan Aman Palestin Berhad hari ini mengaku tidak bersalah dan meminta untuk dibicarakan selepas dihadapkan dengan 52 pertuduhan pecah amanah. Jumlah dana yang terlibat dalam pertuduhan tersebut berjumlah lebih 20 juta ringgit. Di Mahkamah Session Shah Alam, Pengerusi Eksekutif Aman Palestin Abdullah Zaik Abdul Rahman bersama Ketua Pegawai Eksekutif Syarikat Terbabit Awang Sufian Awang Piut didakwa melakukan jenayah pecah amanah atas kapasiti mereka sebagai pengarah kepada Syarikat Samudra Champa Sendirian Berhad yang diberikan amanah atas harta milik Aman Palestin. Kedua-dua mereka didakwa melakukan kesalahan tersebut antara 12 Mac 2018 hingga 3 November tahun lalu di Maybank Cawangan Bandar Baru Bangi, Selangor. Semua 52 pertuduhan tersebut dibuat mengikut Seksyen 409 Kanun Keseksaan. Lepas pertuduhan dibacakan, Ahmad Akram Garib selaku Timbalan Pendakwa Raya memberitahu kedua-dua pihak bersetuju agar kadar ikat jamin ditetapkan sebanyak RM1 juta. Separuh daripada jumlah itu akan dibayarkan kepada mahkamah manakala bakinya mesti dijelaskan sebelum 14 Mac depan. Hakim Anita Harun kemudian menetapkan 14 Mac sebagai tarikh untuk sebutan kes tersebut. Pelbagai pindaan undang-undang sejak kebelakangan ini telah meninggalkan syariat Islam, sindir Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang. Menerusi tulisan dalam segmen Minda Presiden PAS, beliau memberi sindiran kepada para hakim dengan melabelkan kewujudan hakim yang bijak sini, bukan bijak sana. Naib Presiden PKR Nik Nazmi Nik Ahmad berkata, beliau tidak terkejut jika Abdul Hadi tidak memahami isu tersebut kerana bekas Menteri Undang-Undang Datuk Seri Taqiyuddin Hassan juga gagal memahami isu itu dengan baik. Sesuatu yang tidak disentuh Hadi adalah kerajaan telah menubuhkan jawatan kuasa khas mengkaji kompetensi Dewan Undangan Negeri untuk menggubal Undang-Undang Islam pada awal Disember 2024. Jawatan kuasa ini diketuai oleh bekas Ketua Hakim Negara Tun Zaki Tun Azmi dan turut dianggotai oleh 10 ahli jawatan kuasa yang lain. Sudah tentu jawatan kuasa ini membantu untuk memperkasakan Mahkamah Syariah di Malaysia. Nik Nazmi berkata dalam kenyataannya beliau turut yakin Hadi dan Taqiyuddin sebenarnya faham tetapi sengaja buat-buat tidak faham untuk menimbulkan ketakutan umat Islam demi kepentingan sempit mereka. Dr. Muhammad Akmal Saleh enggan melayan gesaan Ahli Parlimen Raub Chow Yu Hui yang mahu Ketua Pemuda UMNO itu membuat permohonan maaf terhadap Menteri Pembangunan dan Kerajaan Tempatan Nga Kor Meng. Sebaliknya, Exco Kerajaan Melaka dan Ahli Dewan Undangan Negeri Merlimau itu menyifatkan gesaan pemimpin DAP berkenaan tidak akan berlaku. Dalam laporan media hari ini, Yu Hui menggesa Dr. Muhammad Akmal membuat permohonan maaf terhadap Kor Meng. Ia susulan isu cadangan Kor Meng yang mahu mencalonkan Kampung Baru Cina di Selangor sebagai tapak warisan dunia Pertubuhan Pendidikan Kebudayaan dan Saintifik Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO. Dr. Muhammad Akmal yang juga Ketua UMNO Bahagian Jasin turut mengulangi amaran kepada mana-mana pihak supaya tidak menyentuh perkara sensitif khususnya berkaitan aspek agama, bangsa dan institusi diraja 3R. Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang didakwa menghina institusi kehakiman dan perlembagaan persekutuan. Ketua Pemuda Amanah Hasbi Muda membuat dakwaan itu berdasarkan rencana Abdul Hadi bertajuk Meninggikan Syariat Allah Amanah Besar yang disiarkan laman web rasmi PAS. Katanya Abdul Hadi sebagai ahli parlimen yang mengangkat sumpah
untuk menjunjung perlembagaan, sepatutnya beliau memahami pentingnya menghormati keputusan mahkamah yang berpandukan perlembagaan yang serupa. Tindakan yang sepatutnya diambil adalah melalui proses pindaan perlembagaan, bukan mengeluarkan kenyataan yang merendahkan martabat institusi kehakiman. Tulisan Hadi disiarkan sewaktu pelbagai pihak memberikan reaksi terhadap keputusan Mahkamah Persekutuan membatalkan 16 peruntukan kesalahan di bawah Enakmen Kanun Jenayah Syariah Kelantan 2019 baru-baru ini. Ia juga disiarkan kepada hari yang sama selepas Kementerian Dalam Negeri memberi amaran bahawa pihaknya sedang memantau reaksi orang ramai terhadap kes tersebut. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Puat Zarkashi membidas PAS yang dipercayai menjaja usaha menghidupkan muafakat nasional didakwa bertujuan memecahkan kerjasama parti dalam kerajaan perpaduan. Beliau secara peribadi akan membantah perbincangan untuk mengembalikan MN yang digagaskan UMNO PAS ketika berada dalam blok pembangkang pasca PRU14 yang dimenangi Pakatan Harapan. Katanya UMNO telah kenal hati budi PAS dan lebih selesa bekerjasama dalam kerajaan perpaduan semasa yang boleh bertolak ansur dalam isu seperti cadangan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngakomeng untuk menjadikan Kampung Baru Cina di Selangor sebagai tapak warisan dunia pertubuhan pendidikan kebudayaan dan saintifik pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Katanya lagi, tiada lagi pembincangan hidupkan MN, UMNO sudah tutup buku dan pisang tidak berbuah dua kali. Semalam, Mursyidul UMNO PAS Hashim Jassin dilaporkan yakin ada perbincangan secara tidak langsung antara pimpinan parti itu dengan UMNO bagi menghidupkan MN. Bekas ADUN Sanglang itu mendakwa ramai masih percaya pintu MN belum tertutup dan ada kesedaran dalam kalangan pemimpin UMNO rentetan pelbagai isu menyentuh sensitiviti orang Melayu Islam. Pengadu dalam kes Abid Liu memberitahu mahkamah bahawa dia ada menghantar mesej kepada pendakwa terkenal itu menerusi aplikasi Instagram. Pengadu yang merupakan saksi ke-9 dalam pemeriksaan utama yang dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Analia Kamarudin turut mendedahkan isi kandungan mesej yang dihantar kepada Abid Liu pada 14 April 2021 di Instagram. Pendedahan itu dibuat susulan daripada tangkap layar gambar mesej di aplikasi WhatsApp yang dibacanya satu persatu dan diminta untuk menjelaskan maksud mesejnya, maaf saya sibuk dan sudah mesej di IG. Antara isi kandungan mesej pengadu kepada Abid Liu ialah pengadu sudah tidak mahu menghubungi pendakwa itu lagi tetapi tidak berasa senang hati kerana rasa berdosa dengan perbuatannya. Dia juga meluahkan rasa bersalah dan berdosa pada suami kerana melayan ustaz di belakangnya. Katanya lagi, Abid Liu tidak meminta maaf kepadanya kerana melakukan perkara sedemikian kepadanya. Polis mengesahkan menahan seorang lelaki yang juga pekerja P-Hailing selepas dia membakar kereta polis bantuan di stesen transit aliran masa MRT Mutiara Damansara awal pagi tadi. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Assistant Commissioner Muhammad Fakhruddin Abdul Hamid berkata pihaknya menerima laporan berhubung kejadian itu pada jam 1.52 pagi. Susulan laporan itu, polis menahan lelaki berusia 26 tahun yang dipercayai terbabit dalam kes berkenaan di rumahnya di Flora Damansara kira-kira jam 12 tengah hari tadi. Media sebelum itu melaporkan seorang lelaki dikesan memuat naik video di laman sosial TikTok mendakwa bertindak membakar sebuah kenderaan polis bantuan. Lelaki terbabit memuat naik rakaman video berdurasi 5 saat yang memaparkan dia bersama kenderaan sedang terbakar dan turut membuat hantaran berpuas hati dapat membakar kereta polis. Tanda pagar polis tak ada kerja. Sekian sahaja 7 terhangat hari ini. Jangan lupa bersama saya setiap hari pada waktu yang sama untuk ikuti 7 berita Malaysia paling trending hanya di 7 terhangat. Follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia menjangkau informasi, mengora inspirasi. Saya Amira Akilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.